Assalamualaikum. Jumpa lagi. Ini rakaman kali kedua. Yang pertama ada masalah bunyi. Topik yang sama iaitu PowerPoint. Bagaimana kita nak merekod PDP kita, desktop recording, menggunakan hanya PowerPoint. Okey. Jangan lupa saksikan dan subscribe. Okey. Okey, kita jumpa lagi. Sebenarnya rakaman ni dah buat dah hari tu, tapi sebab ada masalah sound, so kita buat semula. Okey. So kita tengok, kita teruskan kepada kita punya objektif, iaitu kita nak buat PowerPoint. Kalau siapa-siapa yang perasan, PowerPoint untuk versi 2016 sebenarnya sudah ada features untuk merakam kita punya desktop. Bagi PowerPoint yang sebelumnya, okay, kita hanya ada screenshot. Screenshot ni untuk kita rakam atau snap gambar saja. Okay. So saya tunjukkan sikit dulu screenshot bagi yang tak biasa. Tekan screenshot, okay, pilih apa-apa yang kita nak rasa. Bila dia kelabu, maknanya dia dah ready untuk snap gambar. Okay, katalah kita ambil gambar ni saja. Okay, so snap, dah dapat gambar. Nampak? Apa saja gambar yang kita nak lah, tak kisah gambar apa pun. Gambar, katalah gambar, kita buka tajuk negara, kan, atau kita nak ambil gambar dalam ni kan. Selalunya orang akan print screen atau akan download gambar. So dengan screenshot PowerPoint yang ada di menu insert screenshot ni, kita tak perlu lagi download, kita tak perlu lagi insert dalam cara gambar-gambar print screen. So iaitu hanya perlu screenshot, tekan mana-mana gambar, pergi screen clip. Bila dia dah minimize dan dia dah kelabu macam ni, dia maknanya dia dah ready. So just click and drag. So gambar dah masuk. Itu sebelumnya. Sekarang features terbaru untuk saya delete ni dulu. Features terbaru untuk PowerPoint adalah boleh merekod gambar. Okay, 2016 ke atas dia ada. So pergi kat mana? Sama juga. Pergi kat insert. Dekat sekarang dekat hujung sini, screen recording. Okay, klik screen recording. Tengok features ni. Pastikan ini off, ini on audio. Okay, so on audio recording, kita nak record mouse dan select area. Area mana kita nak record. Cuba tengok. Perasan tak bahawa bila kita tekan record, kita punya PowerPoint dah tenggelam, kan? So saya tunjukkan macam mana nak timbulkan semua. Sebab ada orang panik, dia nak record PowerPoint sebenarnya, okay, tapi bila tekan record, tenggelam PowerPoint dia. Okay. Contoh, saya buka PowerPoint yang ada gambar, yang ada isi, supaya kita boleh nampak mana kau. Okay, contoh ini. Okay, ini PowerPoint dia. Kita nak record PowerPoint yang ini. Sekejap tukar ni, sekejap tukar ni, sekejap tukar ni, kan. So pembelajaran kita. So ini adalah kawasan kita. So bagaimana nak buat? Sama je, iaitu kita pergi dekat insert screen recording. Tengok dia tenggelam, kan. So pergi dekat, tekan alternate, dua jari, ibu jari dan juga jari telunjuk. Tekan alternate, jangan lepas. Tekan tab, akan keluar semua screen kita. So kita pergi tekan tab banyak kali untuk maneuver atau untuk pilih screen. So sekarang saya nak pilih screen yang kedua ni, keluar. So masih belum rakam, tengok masih kelabu. Kita pilih select area ni, ada tanda tambah, pilih betul-betul area yang kita nak. Contohnya ini. Then tekan record. Tekan record, dia ada bilangan. Dan kita dah boleh start rakam. So kita rakamlah, kita bercakap bla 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 bla, kita cakap next screen. Masih lagi dalam kawasan dia. Next screen, macam ni. Dan kita bawa mouse kita ke atas. Nampak? Dah ada. Tekan dan dia masuk full screen ni, yang ni. So kita cuba dengar. Okey, nampak? Dengar tak? Recording dia. So saya tutup lah sebab saya nak cakap. Perlahankan sikit yang ni. Okey. Okey. Dan dia automatik, dia hanya masuk ke dalam kita punya PowerPoint. Bagaimana kita nak, sebenarnya kita nak export
video ni ke dalam YouTube. Senang je cara. Ini video dia. Okey, kita ulang balik. Mana video tadi? Kita ulang dengar balik. Ini dengarkan suara. Okey, confirm ini video dia yang kita rakam tadi. Right click dekat video ni, right click. Ada gambar save, ada menu save media as. So tekan save media as, pergi dekat video. Kenapa pergi kat mana-mana pun boleh, tapi kita kena organize. Kalau video, simpan dekat video. Senang. Kan? Type kata cubaan 1. Okey. Ini tak ada cubaan 1 kan, fine. Okey, cubaan 1 MPEG 4. Dia akan automatic save sebagai MPEG 4. Tekan save. Okey. Ini dah boleh delete. File yang berada di dalam PowerPoint ni, video yang ada PowerPoint tadi, kita dah boleh delete dah video dia. Tak pakai dah. Okey. So tutup PowerPoint kita semua, tutup semua. Kita pergi dekat file, don't save lah. Kita pergi dekat file kita. Kita dekat video. Tengok tadi cubaan 1 ni ya. Double klik. Ini video dia. Nampak? Penuh full. Okey. Yes. Dan lepas tu kita boleh upload seperti biasa. Senang saja. Kan? So itulah dia cara yang paling mudah. Saya tunjuk lebih kurang 5 minit saja saya tunjuk kan. Jangan ada masalah. Of course kita kena rancang PowerPoint kita dengan baik lah. Kalau tidak nanti PowerPoint kita buruk kan. Kita nak upload dalam internet. So buat elok, cantik-cantik. Buat secara profesional untuk anak murid kita atau untuk PDP kita. Dan rekod hanya menggunakan PowerPoint. Okay. So jumpa lagi. Selamat mencuba. Saya harap sedikit tutorial itu dapat membantu anda. Kalau ada apa-apa perkongsian atau ada apa-apa cadangan nak tanya, boleh komen kat bawah. Bagi yang belum subscribe, mohon subscribe, bantulah saya. Dan kalau ada khusus-khusus yang menarik, anda boleh join dekat grup kita orang, t.me/dewaedu. Okay, bye. Assalamualaikum.